seperti amat-amat berbangga sekali kerana mempunyai seorang Perdana Menteri yang berjiwa rakyat dan ambil cakna kepada rakyat. Rancangan CRN di mananya membawa perubahan kepada kampung makcik dan juga memberi kesenangan, memberi peluang kepada anak-anak muda yang belum ada pekerjaan. Makcik ucapkan jutaan terima kasih kepada PM makcik. Memang makcik akui bahawa apa yang Perdana Menteri cakap itu memang benar. Sengoti kata Kelantan.